Sekarang ni, jom kita pergi serbu tempat Rohingya. Mari, mari. Ramai juga yang tanya dekat saya ni. Tempat Rohingya. Okay. Buka aircon kuat sikit sebab panas. Lagi kita sambung, tunggu traffic light je. Okey semua, kita dah hampir sampai simpang ni, simpang ni. Kereta ni dahsyat tu, parking kat tengah-tengah ni. Kebal-kebal. Okay. Ha, perhatikan eh, perhatikan. Sini lah, sini. Pak. Pak. Tu. Jual apa tu? Kedai makan lah. Daripada kunyah sirih tu, daripada ludah kat situ lah kan. Saya ada tanya dekat orang Chinese dekat sini. Saya tanya kenapa tak report. Dia orang cakap, kita pun tak tahu itu orang Bangla ke, itu orang Rohingya ke. Dia pun tak tahu. Okay. Sini. Clear sikit. Anak-anak Rohingya sedang bermain-main buayan. Okay. Ni belum petang lagi lah. Bila dah petang baru dia akan penuh. Sekarang baru pukul 3:30. Dengan mask tak pakai masuk kedai. Relax, jual buah.
kan, jual sayur. Mana pihak-pihak yang bertanggungjawab? Mana anak-anak Rohingya berkeliaran? Ni besok dah besar ni jadi menantu korang ni. Yang mana ada anak tu kan. Nah, besok salah seorang anak korang couple lah dengan anak Rohingya. Dah pasti cakap Melayu kan. Bila dah pasti cakap Melayu tu yang jadi ayah anda tu.